Siapakah Aidilia Hilda? Aidilia Hilda merupakan seorang penyanyi baru wanita Malaysia yang mendapat perhatian umum selepas single beliau, iaitu lagu Tak Mau Mau, mendapat sambutan hangat di media sosial. Nama sebenar beliau ialah Aidilia Hilda Abdul Halim, menggunakan nama komersial sebagai Aidilia Hilda. Pada tahun ini, beliau berumur 27 tahun. Beliau merupakan rakan karib kepada pemain keyboard kumpulan Flow XTX, iaitu Eric Fuzi, yang merupakan kenalan rapatnya semasa belajar di Aswara. Aidilia Hilda mendapat pendidikan di Akademik Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan Aswara dalam bidang ijazah pengurusan industri seni. Beliau pernah berkhidmat sebagai pengurus produksi untuk video muzik beberapa penyanyi remaja popular seperti Sarah Suhairi, Baby Shima dan Arif Bahran. Video muzik Tak Mau Mau yang dimuat naik di laman YouTube pada 16 November lalu mendapat jumlah tontonan lebih daripada 4 juta. Laman sosial Instagramnya telah mengumpul lebih daripada 100,000 followers.